Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 32 hingga ayat 33 surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Ayat 32. Dan janganlah kamu mengangan-angankan apa yang telah dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu, berlebih dari yang sebahagian. Bagi laki-laki akan ada bahagian dari apa yang mereka usahakan, dan bagi perempuan-perempuan pun akan ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Dan mohonkanlah kepada Allah sebahagian dari kurnianya. Sesungguhnya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha Tahu. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Ayat 33. Dan untuk tiap-tiap orang telah kami adakan ahli-ahli bagi apa yang ditinggalkan, iaitu ibu bapa dan keluarga-keluarga yang paling karib, dan orang-orang yang telah diikat oleh tangan kamu. Lantaran itu, berikanlah kepada mereka bahagian mereka. Sesungguhnya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah menyaksikan. Berkata Al-Baihaqi, tadi telah dilarang Tuhan membunuh suatu jiwa. Kemudian itu, dilarangnya pula memakan harta dengan menempuh jalan yang salah. Keduanya itu adalah kejahatan dengan perbuatan. Sekarang, Tuhan melanjutkan larangannya pula. Jangan berangan-angan. Berangan-angan adalah kesalahan hati. Dan janganlah kamu mengangan-angan apa yang telah dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu, berlebih dari yang sebahagian. Pangkal ayat 32. Di dalam ayat bertemu kata la tatamannau dari pokok kata tamanni, iaitu mengangan-angan atau berkhayal, memikirkan kelebihan orang lain, kekayaan orang, ketinggian yang dicapainya. Angan-angan adalah memikirkan hal yang diri sendiri sukar mencapainya. Maka akibat dari angan-angan yang demikian ialah timbulnya dengki dan iri hati dan hasad pada orang yang mendapat kelebihan itu. Itulah sebabnya Ibnu Abbas dalam tafsirnya langsung saja memberi arti tamanni
iaitu angan-angan dengan hasad, tegasnya dengki. Berkata Ibnu Abbas seketika mentafsirkan ayat ini, janganlah kamu berkata, wahai kiranya aku akan diberi pula harta banyak, nikmat banyak dan isteri cantik sebagai si fulan itu. Ibnu Katsir berkata, berangan-angan ialah keinginan nak mendapat apa yang diingini sebagai suatu keluhan jiwa. Dalam ayat ini ditegaskan bahawa yang menimbulkan angan-angan yang tidak-tidak itu ialah lantaran melihat kelebihan yang diberikan Allah kepada orang lain. Sebab memang setengah kamu ada beberapa kelebihan dari yang setengah. Apabila seseorang telah silau oleh kerana melihat kelebihan yang ada pada orang lain, dia akan ditimpa oleh satu penyakit dalam jiwanya sendiri. Di antaranya ialah penyakit hasad, benci, umpat, mengomel, baik kepada orang yang diberi Allah kelebihan itu atau kepada Allah sendiri. Lantaran dia telah menghabiskan waktu di dalam berangan-angan, bertamanni. Dia pun lalai menyelidiki dalam dirinya sendiri yang tentu ada pula kelebihan pada dirinya. Kalau dia pandai memupuknya, berangan-angan menyebabkan jiwa dia lebih banyak berkhayal daripada bekerja, lebih banyak mengeluh melihat kelebihan orang lain, sehingga dirinya sendiri jadi rendah. Padahal kalau dicarinya, nescaya dia akan bertemu di dalam dirinya itu suatu kelebihan yang diberi pula oleh Allah. Manusia tak ubahnya dengan batu permata mahal yang disimpan Tuhan, terpendam di dalam bumi. Baru akan nyata cahayanya jika telah digosok dengan baik. Sambungan ayat menegaskan lagi, bagi laki-laki akan ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Artinya kepada semua orang laki-laki telah disediakan Tuhan pembahagian, dan pembahagian itu akan didapatinya menurut usahanya. Perempuan-perempuan pun demikian pula. Untuk masing-masing perempuan telah disediakan Allah pembahagian yang akan didapatnya pembahagian itu asal diusahakan. Tetapi kalau tidak diusahakan, pembahagian itu tidak akan diberi. Dengan hanya berangan-angan, pembahagian akan tetap jauh. Pembahagian yang akan didapat lantaran diusahakan itu ialah dalam rangka tugas diri dalam pembahagian kerja yang telah ditentukan oleh Tuhan. Perempuan disuruh berusaha sebagaimana laki-laki disuruh berusaha, masing-masing dalam bidangnya. Kita misalnya seorang laki-laki jaya dalam usahanya kerana bekerja keras keluar rumah, maka kejayaan itu akan sempurna jika perempuan atau isteri yang ada dalam rumah tangga yang telah mereka bangunkan berdua tahu pula akan kewajipannya sebagai isteri. Suami bertanggungjawab keluar, isteri bertanggungjawab di garis belakang. Pekerjaan laki-laki yang kasar-kasar dan berat-berat, sedang pekerjaan perempuan halus dan rumit. Pekerjaan kasar laki-laki itu tidak akan dapat dilaksanakan oleh perempuan, dan pekerjaan halus perempuan tidak akan dapat dilaksanakan oleh laki-laki. Imbangan yang berat kasar dengan yang ringan halus, itulah keharmonian rumah tangga. Tak usah si perempuan mengeluh dan berangan-angan supaya dia jadi laki-laki, supaya terlepas dari kewajipan mengandung anak, menyusu dan mengasuh. Seorang laki-laki pula tidak usah mengeluh kerana berat tugasnya lalu ingin sebagai perempuan. Kalau ditilik dengan saksama, kebanyakan perempuanlah yang kerap kali mengeluh dan merasakan bahawa kewajipannya yang besar dan haknya kurang. Lalu dia hendak berlari mengejar ke tengah jalan raya, hendak hidup sebagai laki-laki. Apabila angan-angan itu diperturutkan, kacaulah susunan dunia ini. Ini adalah gelombang angan-angan yang menyerang perempuan dan laki-laki. Di samping perempuan berangan-angan kerana melihat kelebihan laki-laki, ada lagi orang laki-laki sendiri tenggelam dalam angan-angan kerana melihat kelebihan perempuan. Misalnya seorang tani yang payah bertanam padi di desa berangan-angan dan iri hati melihat orang kota tidak payah bertani, hanya menerima beras yang telah
ditumbuk saja. Kerana angan-angan orang tani yang demikian, nescaya timbullah urbanisasi orang kampung hendak ke kota semua. Akhirnya kampung-kampung dan desa jadi lengang. Akhirnya semua lapar kerana tidak ada pertanian lagi. Melihat orang mendapat kekayaan besar atau pangkat yang tinggi, janganlah orang yang tidak mendapat kekayaan atau pangkat itu berangan-angan. Sebab angan-angan akan menimbulkan iri hati. Iri hati akan mengganggu jiwa. Dan jika jiwa telah terganggu, usaha pun akan terbengkalai. Dan kalau usaha telah terbengkalai, bahagian yang telah disediakan Tuhan dalam diri sendiri kerana diusahakan tidaklah akan didapat. Yang penting ialah supaya semua manusia, baik lelaki-lelaki atau perempuan, berusaha dan yakin bahawa asal dia berusaha, dia mesti mendapat bahagian sekadar usahanya, bahagian yang pantas diterimanya. Kita harus tahu bahawasanya kaya atau miskin, berpangkat tinggi atau menjadi rakyat jelata dalam barisan orang banyak, semuanya itu hanyalah pembahagian pekerjaan yang telah ditentukan Tuhan. Dan semuanya pun ada akibat dan risiko. Semua pun ada tanggungjawab dan tidak lepas dari kesukarannya. Hal ehwal yang kelihatan megah dari luar sehingga menimbulkan iri hati orang yang melihat. Kalau orang yang melihat dari jauh itu mengalami pula, dia akan tahu betapa pahit getirnya yang diderita lantaran kedudukan. Sebab itulah datang tuntunan hidup dari Tuhan pada ayat ini, bahawasanya Allah akan memberikan pembahagian untuk masing-masing manusia, baik dia laki-laki ataupun perempuan, asal berusaha. Usaha bukanlah bermenung, bukan berangan-angan dan bukan iri hati. Termasuk juga dalam hal ini mengangan-angan orang yang tak mungkin. Misalnya awak buruh ingin jadi rancak, atau awak tidak cukup pengetahuan lalu berangan-angan hendak menjadi profesor. Padahal manusia tidak bisa merubah bentuk mukanya, tetapi kalau dia mau, dia pun sanggup mempercantik budinya. Lantaran itu, maka ayat ini menuntun agar manusia menghadapkan tujuannya pada apa yang dapat diusahakan, yang sepadan dengan bakat persediaan sendirinya, dan jangan menerawang langit dengan angan-angan yang tidak. Beberapa nama orang besar-besar dalam Islam tercantum dalam sejarah, baik dalam ilmu fiqh atau ilmu tasawuf atau filsafah. Mereka tidak malu-malu mencantumkan nama usahanya atau dia dari keturunan apa. Kita dapati nama An-Najjar, iaitu tukang batu, Al-Kasayab, tukang jual kayu untuk perumahan, Ad-Dabak, tukang samak kulit, Al-Hadad, tukang besi, Al-Qayyad, tukang jahit, Al-Dakak, tukang tepung, dan lain-lain. Ingatlah nama Umar Al-Khayyum, artinya tukang membuat tanda kemah. Ingatlah nama Imam Ghazali, yang setengah ahli membaca Al-Ghazali, artinya tukang tenun kain atau keturunan tukang tenun kain. Nama-nama ini bersua dalam kitab-kitab agama sebagai orang yang patut diikut, tidak dalam fiqh atau tasawuf ataupun filsafah. Ini adalah pengaruh ayat yang tengah kita tafsirkan ini, iaitu bahawa mereka tidak bermenung berangan-angan, melainkan menerima dengan reda apakah kasab atau usaha yang telah terwajab dalam kehidupan mereka. Lalu dalam lanjutan ayat, dan mohonkanlah kepada Allah sebahagian dari kurnianya. Artinya mohonkanlah kekuatan dan pertolongan Tuhan sehingga kasab atau usaha itu berhasil dan jaya, sehingga tidak ada waktu lagi buat angan-angan. Sebab seorang tukang kayu atau tukang jahit, Al-Kasab atau Al-Kayah, yang bekerja dengan sungguh-sungguh dan jujur, lebih mulia daripada seorang berpangkat tinggi dan menegak pangkatnya dengan kezaliman, atau seorang kaya yang mendapat kekayaannya dengan memeras keringat dan air mata si miskin.
Ayat ini menunjukkan dengan jelas bahawa yang diperintah berusaha atau kasab bukanlah laki-laki sahaja. Perempuan-perempuan harus berusaha dan dia akan mendapat bahagian dari usahanya. Tetapi hendaklah diingat di lapangan mana perempuan hendaknya berusaha itu. Jangan sampai sebagaimana bangsa barat di zaman industrialization sekarang ini. Pekerja laki-laki direbut oleh perempuan sampai menjadi kapten kapal, sampai jadi supir truk, dan kaum kapitalis memberikan upah yang murah bagi perempuan dan kaum laki-laki mulai mengenal pengangguran. Di akhir ayat bersabdalah Tuhan, sesungguhnya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha Tahu. Hujung ayat 32. Disebut di sini salah satu dari nama Tuhan, yaitu Al-Alim. Maka dialah yang memancarkan sinar ilmunya dengan jalan ilham kepada manusia, sehingga di dalam manusia itu berusaha diajarkan kepadanya hal-hal yang tadinya belum diketahuinya. Maka pengetahuan yang lebih mendalam tentang sesuatu hal tidaklah akan diberi Tuhan kalau tidak berusaha, kalau hanya berangan-angan. Pengetahuan sebagai teori bertambah dalam kerana praktik. Ayat ini dapatlah kiranya menyadarkan kita tentang nasib kita pemeluk agama Islam beratus tahun lamanya. Segala kemegahan, kekuasaan, kekayaan dan ketinggian telah dicapai oleh bangsa barat sampai kita dijajahnya kerana kita di pihak yang bodoh. Sedang kita hanya berangan-angan dan iri hati sampai ada pepatah sebelum perang. Belanda mati kerana pangkat, Cina mati kerana kekayaan, Keling mati kerana makanan, Melayu mati dalam angan-angan. Dan kita bertambah mundur lagi kerana hasad dan iri hati. Kalau ada kawan yang kelihatan maju, yang lain benci dan menfitnah. Tiap-tiap yang akan tumbuh dipancung pucuknya oleh temannya sendiri. Pada suatu hari dalam tahun 1955, berbuatlah penafsir ini dengan almarhum Tengku Besar Burhanuddin, ayah saudara dari Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Abdul Rahman, yang kemudian menjadi Yang di-Pertuan Agung Kerajaan Malaysia. Kami duduk bersama-sama di dalam Istana Seri Menanti. Berlarat-larat pembicaraan kami dengan orang tua itu sampai kepada penyakit bahawa pada suatu hari di zaman muda beliau berjalan memeriksa sawah-sawah rakyat dalam wilayah Kerajaan Negeri Sembilan. Salah seorang pengiring beliau ialah almarhum Munshi Sulaiman, pengarang Melayu yang terkenal di permulaan abad ke-20. Di satu bidang sawah yang luas, bertemulah satu titian yang telah rosak dan lapuk, sehingga sebuah bandar galian pengairan sawah tak dapat mereka seberangi. Lalu Tengku Besar Burhanuddin, Munshi Sulaiman bersama-sama mengangkat kayu-kayu dan bambu titian yang telah berserak-serak itu dan memikulnya sendiri dan menyusun kembali sehingga titian itu dapat diseberangi. Melihat yang teramat mulia Tengku Besar sudah kerja keras, pengiring yang lain pun mulai menyingsingkan lengan baju sehingga titian itu dapat dilalui kembali. Tengku Besar Burhanuddin bercerita, selesai kami mengangkat kayu-kayu dan bambu itu, berpantunlah Munshi Sulaiman. Anak raja memikul kayu. Kayu diambil akan titian. Nasib malang orang Melayu. Orang besar-besar berdengki-dengkian. Tengku Besar berkata, better termenung memikirkan dua hal. Pertama, kecepatan Munshi Sulaiman menyusun syairnya. Kedua, kagum akan isi syair yang dalam itu. Memang Datuk Indomo, kata beliau. Datuk Indomo adalah gelaran pusaka penulis tafsir ini menurut adat Minangkabau. Memang Datuk Indomo, kata beliau, kerana orang besar-besar Melayu berdengki-dengkian. Mudahlah bagi British memecah belah kami orang-orang besar Melayu, sehingga hak-hak pusaka kami habis dirampas. Syukur Alhamdulillah,
Sebahagian besar tanah Islam sekarang telah mencapai kemerdekaan dari penjajahan asing. Mereka dahulu terjajah kerana tidak ada ilmu, lalu hidup berangan-angan. Sekarang hal itu sudah patut habis kerana kemerdekaan tanah air bersendi kepada kemerdekaan jiwa puteranya. Dalam negara yang merdeka, dengan jiwa yang merdeka, setiap orang terbuka jalan untuk maju dalam bidangnya sendiri-sendiri. Tidak ada tempat lagi buat berangan-angan dan dengki, hasad hanyalah timbul daripada jiwa yang kecil kerdil. Penyakit demikian lebih tidak mungkin kalau seorang sedar benar akan dasar akidah hidupnya, iaitu tauhid. Dan orang yang berjiwa merdeka dan bertauhid tahu bahawa di mana saja pun medan tempat dia tegak, namun dia tetap dapat memberikan apa-apa untuk masyarakat. Engkau sakti kalau berbakti. Lantaran kemerdekaan jiwa dan sadar akan harga diri inilah, maka seketika Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur dalam perjalanannya naik haji singgah di Madinah, lalu menyuruh sampaikan kepada Imam Malik bahawa kalau Imam Malik hendak menghadapnya, baginda berkenan menerimanya. Dengan tegas, Imam Malik menjawab bahawa dia tidak merasa ada keperluan pribadi yang akan dibawanya untuk menghadap khalifah. Tapi sebaliknya, kalau khalifah memerlukan ilmu yang ada padanya, dia sedia menerima kedatangan khalifah di rumahnya. Keluarlah perkataan Imam Malik yang terkenal, ilmu didatangi, bukan mendatangi. Artinya Imam Malik tahu di mana kedudukannya. Masing-masing sudah ada pembahagian. Dan untuk tiap-tiap orang yang kami adakan ahli-ahli bagi apa yang ditinggalkan. Pangkal ayat 33. Ayat ini adalah penjelasan dan penegasan bahawasanya tiap-tiap orang yang meninggal dunia sudah ada ketentuan siapa-siapa yang akan menerima hartanya. Tidak usah ribut lagi. Hilanglah segala kemuskilan lantaran ketentuan-ketentuan itu. Apabila kita baca ayat-ayat Al-Quran dengan perasaan yang halus dan minat yang besar, akan terasalah hubungan di antara ayat 32 dengan ayat 33 ini. Meskipun ayatnya sudah terpisah, namun sambungan hatinya telah ada sendiri. Ayat 32 mencegah berangan-angan dan iri hati atas kelebihan yang diberikan Tuhan kepada orang lain. Padahal sangat biasa sekali kalau seseorang telah meninggal dunia, hanya beberapa hari saja duka cita meliputi ahli rumah itu. Kalau sudah agak lama timbullah iri hati, kedengkian dan tamak. Semua hendak mendapat bahagian lebih banyak. Semua takut akan dirugikan. Lebih-lebih pada orang-orang yang di dalam hal ibadat masih mau tunduk kepada Tuhan, taat sembahyang dan puasa, tetapi dalam hal harta waris masih mau bertegang urat leher menuntut yang bukan haknya. Maka datanglah ayat ini menerangkan bahawa Tuhan Allah telah menentukan pembahagian tarikah yang ditinggalkan oleh si mati tidak boleh diubah lagi, walaupun ada di antara kamu yang tamannau, berangan-angan, menkhayal langit atau iri hati. Keterangannya dalam ayat ini terdapat kalimat mawa'aliyah yang diartikan keluarga yang akan menerima waris. Sebab itu arti lurusnya dalam bahasa kita ialah bahawa tiap-tiap harta benda yang ditinggalkan oleh ibu dan bapa dan karib kerabat itu, kami adakan waris-waris yang akan menerima dan menguasainya. Kita telah sama mengetahui bahawa di dalam Al-Quran banyak kali kita dapat kalimah maula yang jamaknya menjadi mawali. Sebagai tersebut dalam ayat ini, pokok kata adalah wilayah. Tajul arus ada tersebut. Al-maula, al-karibu, artinya maula itu ialah orang yang terkarib kepadanya sebagai anak paman dan sebagainya.
Dari sinilah pangkalnya maka kita kerap kali bertemu kalimat wali. Seorang perempuan dinikahi oleh walinya, sebab itulah orang yang terkarib padanya. Sehingga kalau ayah sebagai wali utama tidak ada, atau saudara laki-lakinya tidak ada pula, bolehlah paman-pamannya menggantikan tempat ayah dan saudara laki-lakinya itu. Kepada Tuhan kita ucapkan, Ya Maulana, Ya Tuhan kami, sebab Tuhan amat dekat pada kita. Kepada guru kita pun mengucapkan, Ya Maulana, sebab guru pun dekat pada jiwa kita. Dan Ya Maulana diucapkan juga kepada sebagai kata kehormatan kepada orang-orang yang dihormati, kepada raja misalnya. Seorang budak hamba sahaya yang dimerdekakan oleh tuannya lalu menyangkutkan dirinya dengan tuannya itu disebut juga maula. Dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini terdapat lagi perkataan mawali yang diberi arti kursus, iaitu ahli waris. Pendeknya segala harta ibu bapanya yang meninggal dunia atau karib kerabat, iaitu anak, isteri dan suami, saudara dan sebagainya, sudah ada mawali atau ahli waris yang akan menerimanya. Sudah ada ketentuan dalam hukum. Pengertian mawali sebagai ahli waris itu akan terdapat pula dengan sangat jelas pada permohonan Nabi Zakaria pada Tuhan yang tersebut dalam surah 19, surah Maryam ayat 4 dan 5. Di sana Nabi Zakaria mengeluh memohon kepada Tuhan agar dia diberi wali, iaitu yang akan mewarisi dia dan mewarisi keluarga Yakub. Wali dimaksud di sini ialah anak kandung, dan yang akan diwarisi oleh anak kandung itu ialah nubuat, baik nubuat Zakaria ataupun nubuat nabi-nabi yang terdahulu daripada beliau dari keturunan Yakub. Kalau Tuhan tidak memberinya putera kerana isterinya pun mandul, Nabi Zakaria takut akan nasib mawali-mawali yang lain, keluarga-keluarga bertali darah yang menjadi pengikut beliau di belakang. Tidak ada lagi yang akan memimpin mereka. Cubalah perhatikan tafsiran ayat ini kelak pada juz 16. Pada ayat-ayat faraid yang lalu telah diterangkan dan dijelaskan oleh Tuhan siapa-siapa keluarga yang paling karib itu, terutama selain dari ibu bapa ialah anak dan ayah bunda. Tidak ada yang mendinding, anak-anak pun tidak. Hilang anak, timbullah cucu sebagai penggantinya. Hilang ayah terlebih dahulu, maka kalau kakak masih hidup, kakak itu pun dapat menggantikan tempat ayah. Kalau saudara terdinding oleh anak, kemudian terdapat pula asyabah, iaitu penerima sisa sesudah yang berhak didahulukan. Kemudian dijelaskan pula bahawa laki-laki mendapat 2 kali bahagian perempuan. Kemudian disebut lagi, dan orang-orang yang telah diikat oleh tangan kanan kamu. Abu Muslim Al-Asbahani mentafsirkan orang-orang yang telah diikat oleh tangan kanan kamu ialah isteri kalau yang meninggal si suami, dan suami kalau yang meninggal itu si isteri. Sebab yang menghubungkan dua suami isteri yang dulu hanya sama-sama orang lain ialah akad nikah, ijab dan kabul di antara wali si perempuan dengan mempelai laki-laki. Secara simbolis dilakukan oleh pegang-pegangan tangan di antara keduanya. Kadang-kadang diadu ampu tangan sesama ampu tangan ketika berijab kabul untuk memperkuatkan arti akad. Setelah wali mengucapkan ijabnya menikahkan anak perempuannya itu dengan si calon menantu, maka si menantu pun dengan segera mengucapkan kabulnya. Sejak itu terikatlah di antara dua orang yang berlainan jenis, berpadu mendirikan rumah tangga dan menyebarkan keturunan. Tetapi ada pula tafsiran lain yang telah dikemaskan oleh Ibnu Abi Hatim bahawa yang dimaksud dengan ikatan tangan kamu adalah perjanjian dan sumpah setia di antara dua orang sahabat yang selalu terjadi di zaman jahiliah. Mereka berjanji akan mewarisi sehidup semati dengan ungkapan darahku, darah engkau, bela membela, tuntut menuntut balas. Meskipun setelah Islam perjanjian semacam itu tidak diperkenankan lagi,
Sebab perjanjian sehidup semati untuk menuntut bela hanya kerana agama. Namun sisa dari perjanjian yang dahulu itu kalau masih ada, hendaklah ditegahi. Menurut At-Tabari, setelah kedua orang yang berjanji itu mendapati zaman Islam, bagi mereka janji waris mewarisi itu masih berlaku lagi. Sahabat setia yang berjanji itu mendapat pembahagian waris juga 1/6. Kalau kita telik penafsiran dari ulama di zaman kita, terdapat juga pertikaian tentang tafsir dan orang-orang yang telah diikat oleh tangan kanan kamu ini. Syed Rashid Ridha dalam tafsirnya Al-Manar, sejalan penafsirannya dengan Abu Muslim Al-Ashbahani, iaitu bahawa yang dimaksud ialah ikatan ijab kabul suami isteri. Dengan demikian, suami isteri tidaklah termasuk dalam kata yang sebelumnya itu, dan keluarga yang paling karib, sebab yang mempertalikan mereka bukan darah bagi ayah dengan anak atau saudara, melainkan akad nikah. Bahkan menurut setengah ulama fiqh, meskipun telah bersuami isteri, namun bersentuh kulit mereka ketika berwuduk, batal juga wuduk itu, sebab yang mempertalikan mereka hanyalah akad nikah. Tetapi Syekh Jamaluddin Al-Khassami dalam tafsirnya Mahasinut Ta'wil berpendapat dengan mengemukakan beberapa riwayat bahawa yang dimaksudkan dengan terikat dengan tangan kanan kamu itu ialah janji sumpah setia zaman jahiliah itu tadi, yang tetap diterima, dihormati setelah datang Islam, sehingga dua kawan yang telah berjanji teguh setia dikuatkan dengan sumpah itu. Menurut ayat ini turut berwaris warisan, yang kalau salah satu mati, maka yang tinggal berhak menerima warisannya 1/6. Apatah lagi setelah kaum Muhajirin pindah ke Madinah, mereka itu telah dipersaudarakan dengan resmi oleh Rasulullah. Lalu timbul pula ikatan kekeluargaan waris mewarisi, sebab si Muhajirin dengan pindahnya ke Madinah itu telah mendapat keluarga baru dan putus kekeluargaannya dengan keluarga yang masih musyrik yang tinggal di Mekah. Berkata Ibnu Abbas, dahulu seorang muhajir berwaris dengan seorang ansar dan putus dengan keluarga sendiri. Tetapi kemudian setelah semua menerima Islam, peraturan ini telah dihapuskan, iaitu dimansuhkan. Bagi kita yang datang kemudian ini, setelah menyatakan hormat kepada hasil penyelidikan Syekh Jamaluddin Al-Khassami yang mendalam itu, kita lebih condong kepada penafsiran Syed Rashid Ridha atau penafsiran Abu Muslim tadi, yang diambil langsung dari pengaruh bahasa dan urutan dari ibu bapa sampai pada keluarga-keluarga yang karib, sampai pada yang terikat dengan akad nikah itu. Apatah lagi dalam ayat-ayat faraid yang telah terdahulu sudah jelas uraiannya. Maka berfirmanlah Tuhan pada ayat, antaran itu berikanlah kepada mereka bahagian mereka. Artinya jalankanlah pembahagian tarikah si mati menurut yang ditentukan Allah, kerana waris yang berhak menerimanya jangan sampai ada yang dirugikan atau dicurangi kerana tamak dan loba, terutama terhadap anak yatim. Maka bersabdalah Rasulullah SAW yang dirawikan oleh Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas, temukanlah faraid itu pada ahlinya, maka yang ketinggalan berikanlah kepada laki-laki yang terutama disebutkan. Artinya, bagi-bagikanlah harta waris itu kepada mereka yang telah disebutkan Allah dalam ayat-ayat faraid itu, dan sisanya serahkanlah kepada as-sabah. Dan jangan dilupakan pembahagian pengubat hati pada keluarga terdekat yang tidak termasuk dalam daftar yang berhak menerima sebagai saudara seketika dia terdinding oleh anak atau anak yatim atau orang miskin. Berikanlah kepada mereka ala kadarnya. Dan sebagai penutup, Tuhan Allah memberikan suatu peringatan yang amat halus, tetapi menimbulkan ingatan keras bagi orang yang beriman. Sesungguhnya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah menyaksikan. Ujung ayat 33. Harta benda yang diterima sebagai waris
adalah sebagai suatu rezeki yang datang tertumpuk dengan tiba-tiba. Rezeki yang datang dengan tidak dicari. Sebagai pernah kita katakan di atas, hanya beberapa hari saja orang-orang yang kematian itu bersedih hati. Setelah berlalu beberapa hari atau beberapa bulan, banyaklah kata-kata basic desus dan syak wasangka, sehingga orang-orang yang lemah iman meskipun telah tahu ketentuan Tuhan dalam soal harta ini mudah saja berlaku curang. Misalnya saudara si mayat yang tidak mendapat bahagian kalau si mati meninggalkan anak, bisa diperdayakan oleh syaitan buat menggunting dalam lipatan terhadap anak yatim yang masih kecil-kecil. Padahal anak saudaranya dan orang-orang yang diperdayakan oleh syaitan mudah saja menggunting dalam lipatan. Maka datanglah peringatan pada akhir ayat ini bahawasanya Tuhan Allah selalu menyaksikan segala sesuatu dari gerak-geri semua hamba-Nya. Lantaran itu sudahlah menjadi sunnah dari Rasulullah SAW, apabila seseorang meninggal dunia, hendaklah segera tarikah peninggalannya itu dibagi menurut yang ditentukan oleh Al-Quran. Jangan sampai dilamakan, dan sebaiknya pemberian faraid itu disaksi oleh orang di luar keluarga. Jangan sampai sebagaimana pernah kejadian, seorang meninggal dunia, meninggalkan kedua ibu bapa dan isterinya dan anak-anaknya. Sudah terang bahawa kedua ibu bapanya itu mendapat masing-masing 1/6. Isterinya mendapat 1/8 kerana dia beranak, dan anak-anaknya mendapat asabah. Memang harta benda itu telah dibagi. Yang membahaginya adalah saudara-saudara laki-laki dari yang meninggal yang mereka itu telah terdinding oleh anak-anaknya. Maka ditaksirkannya seluruh harta benda itu dengan harga sangat murah, di bawah harga pasar, dengan tidak disaksikan oleh orang lain. Lalu semuanya itu dibelinya sendiri dengan keputusan sendiri pula. Semuanya, baik ibu bapa yang telah tua, atau isteri si mati yang lemah, ataupun anak-anak yatim yang masih kecil-kecil, mendapat bahagian sebagai yang tertulis di dalam Al-Quran, tetapi penilaian harganya sangat murah. Dan yang sebenarnya beroleh keuntungan dalam hal ini ialah si saudara-saudara laki-laki yang telah terdinding itu tadi. Dan Tuhan menyaksikan semuanya ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim.